Alur pina, tak kira mana cengah tahu sarman pula sarman rasa kah? Tak kira mana yang angar rungu kadu ni ya tahu? Si cunda han nak pula, si de nak pula dah lah cum mau cium dia. Tak kira mana tahu de si cunjuk mu? Yang ini kadu ni ya cum roh mu? Sama kadu saja. Ya rungu, tak kira mana biar perang dia singkala ya cengah deh mu. Cengah mai pas cina mai cum roh mani de. Bangalang ni it mani bahko ni nak tarik macam romo, dah de, ya sungguh rukam mana cengah cisha mana lepas keraro, rona kata, tapi mana belum enak cengah, biar perang de, dah nak sumpah de, lepas cih dalam tu sumpah yang cengah betul na, dah cih chona tak play, ni bah, tak play cih orang chona, cih chongin cium uban cengah ya, cengah de, ya cih bazar tu na, ya cih bazar. Arpeng orang, cengah nak gemuk. Bereba, ya sal merau nan tahu jenis nok dang ni mandi rangku bersih angam mesukat ken, pangan iya deh sal merau ni, mandi deh bisu ni nokonan bereba, cinga nokon mak bereba, nampak ini nak cukram ke barang doa, ya, bisu pangan ringo mabeh mana amrona, ya kemun cira rana wajib deh, tapi mangan deh, mabeh bereba ni kuja mo, wah mabeh sumayu deh, wajib ni sumayu deh. Ni bah dahu nak tamat ni ya, tapi sih cunah mo ni bah, toh angah cingin noktang ni mandirang boleh mesuatkan, iya, asur segemuk kan dah ada noktang gemuk kau mesuat nama ya, video kau buat ni ni angai bomo, tak perlu biar pernah ni kasua, cerperan, ni mana sumpah ni nak tadi benak tamat kan mah, ada wah angin noktang ni mandirang kau jual jual mesuatkan. Hello, tengok mana ni awak sih apa bridge, sama lemi soangan. Ya gemuk, cari bara. Cik, net apa cinga? Ya babu. Baba. Nah, niat pecing apa? Niat pecing apa? Cing niat po. Yan, ya angai. Ini nupa. Pernang, pernang, tahu aku malih misok angin. Ya aku malih misok nampi. Emal jol. Harap orang malang jahang ah, mana deh mandi, na mandi kalau nanti sih, gari jere ayah chunara chunara tak kira mana, na inon ruang jok, tiap tiap sih ya. Cik, babu ya. Nanti apa? Hello, Harpina. Lagi mana cina tawar yang pelincok, nak makan? Mandi deh, nak cik deh yang suka jalan deh. Ayah, jangan cina je, bantu nak riba, bantu nak yang kan.
Ayah apa tiba tiba tak sih sok bara. Neng mina cuma tahu yang pring jok. Yang mina kenal prung apa prung ni yang genok sih deh. Neng cuma nak kumakan yang pring jok. So, nasi mang. Ah, nampak kincir mau deh. Like, dekat nak gua nak kata nangja. Nampak ni deh. Jangan video ku ni yang cuma deh. Like, kau dekat telang aibu. Mana nengja mo caksi situ kat nama mang deh baik itu nengen ya. Dia pun enggak sih, tak play. So orang, cuma kenal lo ringan, tapi mang na mana dia dalih suni bercium, dia ber suni berungin cium oba, hai dah video orang ko upload kat nama mana nak berdua, mana jangan nak berdua mo, dia ber jibung cina je semua upload kat cium oba mo. So orang, tapi mang video kaya nun tuntun nak tas kaya. Nasiman amne kincir mungkin deh like atau subscribe kan doni. Nasiman tak cakap kunci na. Nasiman sekarang ni kan mula-mula. Sekantian nama dong bu. Sekantian all the best. Atau jadi mandian angko ani video huni ngah cium. Nasiman ni support nangah dengan macam metela. Jom play metela mo. Metela sekantian. Terpengar. Next video ribatena sekantian. Bye bye.